key okay. Sudahlah Sudah live ke belum? Sudah live ke belum? Sudah live ke belum? Test 1 2 3 sudah live ke belum? Okey dah dah. Alright, sudah sudah sudah. Okey, Muhammad Ifan, hai. Ah ni Ifan lagi. Dah. Uh, Ridat, salam, salam. Adam Lutfi, selamat selamat menyambut Ramadan. Okey, Tavi Tavi Chai, Tavi Chai Bunsut, hai. Okay, Tuan Surang. Selamat pagi, Bang. Halo, Adam, Irfan. Okay. So, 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 so. Okay, kita dah start dah. Saya, saya baru saja live. Saya setnya patutnya pukul, pukul. Oh, Allah. Patutnya pukul, pukul. Apa? Pukul sebelas. Tapi saya buat awal sikit. Pukul 10.58 nak standby untuk tunggu orang datang eh. Okey. Buka puasa apa hari ni bang? Tak tahulah. Saya tak kisah sangat buka puasa. Nasi goreng pun saya buka puasa je. Saya layan je. Tak kisah sangat. Okey. Apa ni? Order mana? Assalamualaikum. Norakmal. Order mana? Baju saya ke? Baju saya dah tak buka dah. Ah, uh, sebab baju untuk orang yang still ada beberapa orang yang tak dapat baju. Ah, uh, kilang masih lagi apa uruskan baju. Ah uh, take time sikit sebab kilang kecil jadi dia orang tak dapat handle order banyak sangat sebab sebelum ni saya buat dengan kilang yang sama yang baju-baju saya tapi saya ambil dalam order um, 40 50 order saja. Ah uh, tiba-tiba hari tu dekat dekat 1000 orang order ah uh, terkejut kilang tu. Ah uh, kilang kecil jadi uh, minta maaf lah eh kalau lambat sikit tu saya tak ambil kilang besar-besar yang kaya raya ni saya ambil yang kecil je. Okey. Ah, kita dia semalam tu lah. Saya dah inform dah semalam. Mungkin tak pasal sebab sebelas malam saya inform yang sebab pagi. Okay. So, macam biasa. Korang tanya soalan, saya akan jawab. Dan hari ni banyak orang kata bekerja lah. Ah, uh, orang pantai timur tu tak dapat uh, join pukul sebelas pagi ni. Maybe minggu depan saya akan tukar live ni pada pukul sebelas pagi. Tapi hari Sabtu. Hari Sabtu. Ah, uh, biar ramai orang available sikit. Okay, ada soalan. Macam biasa. Okey tak puasa. <laughs> Okey, live dekat monitor ke bang? Live dekat monitor? Saya live dekat komputer. Uh, monitor ni saya just untuk rujuk saya punya tengok komen-komen ni je. Ah uh, ini kamera saya. Cik, kamera saya de bukan letak dekat monitor. Ah uh, biasa kalau webcam kan kita webcam letak kat monitor kita, tak. Saya kamera asing. sebab tu saya punya gambar ni lawas macam. Ah uh, campur saya buat color grading semua sebab tu lawa. Okey. Ha. Uh... Salam bang nak tanya kalau ki kita modify kipas CPU nak pakai current biasa macam mana? Kipas CPU pakai current biasa? Boleh je tapi tak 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 elok. Ah uh, sebabnya bila kita pakai current biasa, contoh kalau kita letak kipas biji besar tu kan. Ah uh, kipas tu pakai AC Ha, AC sebenarnya banyak current dia. Ah ha, berbanding kipas yang CPU tu hanya guna berapa watt saja. Ah ha, dia punya conversion dia, dia punya penggunaan tenaga dia lebih efektif. Ah ha, better pakai CPU. Kalau kalau nak upgrade baik upgrade heatsink yang besar punya. Ah ha, Noctua heatsink yang contohnya brand Noctua yang besar gerabak besar-besar macam ni tu, pakai tu. Saya pun pakai macam tu yang besar punya. Saya tak pakai water cooler. Water cool. Water cool punya sistem tidak seefektif Ah uh, apa uh, air cooler. Ha uh, melainkan buat custom custom punya water cooler itu cerita lain. Tapi kalau AIO punya tidak seefektif apa air cooler. Ah uh, so kalau nak pakai nak sejukkan uh, CPU tu properly, beli yang besar. Uh, lebih besar hissing sebabnya angin banyak sangat pun tak guna kalau luas permukaan dia kecil. Uh, luas permukaan hissing tu kan kalau ada uh, hissing saya sini. Jap eh. Okay. Contoh. Okey. Anda kata heatsink kita besar ni nampak tak luas permukaan dia banyak. Bila luas permukaan dia banyak kalau kita apa angin tu kita tembak slow pun angin tu akan bawa haba tu keluar. Kalau kita punya heatsink tu maybe separuh daripada sini. Contoh saya tutup ni separuh je kan. Ha, jadi luas permukaan dia kecil. Bila luas permukaan kecil angin tembak dia keluar haba tu sikit saja. Ha ah, sebab tu kena heatsink yang besar kalau nak sejukkan CPU kalau properly. Okey. Ha ah, barulah tak perlu nak kipas kuat sangat. Kipas tu nak bagi angin lalu dan supaya angin tu bawa kita punya haba keluar dari komputer. Tu je. Lebih penting kita punya heatsink. Ha ah, okey. Kenapa abang pilih S21 Ultra daripada S20 Ultra? Ni, ha ah, handphone saya ni saya pakai S21 Ultra sebabnya S20 Ultra dia punya Dia punya fokus dia tu Ada stuck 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 Ah, Saya tak suka ah, Sebab tu saya last handphone saya S10 S10 Plus Lepas tu saya tak balik, tak upgrade Saya tunggu berapa tahun sampai dia punya kamera dia okey. ah, Last last S21 Ultra bawa okey dia punya kamera dia Sebab tu saya pakai Sekarang saya dok jealous pula tengok uh, apa ni bukan Huawei uh, Xiaomi uh, Xiaomi 11 Ultra. Aish, geram pula. Sebab tu lagi lawa daripada S21. Ada ada sikitlah lah S21 menang. Tapi, banyak uh, Xiaomi tu menang. Tu agak jealous sikit. Okey. Hmm. Bang nak tanya, saya nak letak peti sejuk. Tapi elektrik tak cukup kuat. Sebab sini rumah sewa sharing. Hmm. Jadi bila elektrik tak cukup kuat, kurangkan dia punya watt. First kita boleh pakai a uh, peti sejuk yang kecil. Tapi kadang peti kita peti sejuk kecil ni pun pakai watt yang tinggi. Ah uh, jadi sebaiknya beli peti sejuk yang guna teknologi inverter ke yang ada 5 bintang. Ah uh, supaya dia lebih jimat elektrik. So dia tak guna elektrik banyak. Itu solution yang adalah yang saya boleh fikirkan. Ah uh, maybe boleh pakai peti sejuk yang guna power dalam 300 ke 500 watt. Uh, jangan ambil yang banyak-banyak sangat. Kena tengok dia punya power rating dia. Pergi kat kedai, pergi ke kedai-kedai elektronik, elektrik kan yang jual peti sejuk ke apa. Tengok kat belakang tu tengok berapa watt dia. Uh, maybe bawah lima ratus watt dalam tiga ratus watt tu acceptable. Tiga uh, ratus watt ke lima ratus watt tu okey. Tengoklah sebab kalau peti sejuk besar mungkin makan banyak sikit. Uh, jadi kena tengok yang yang sesuai dengan kita. Tengok dia punya power rating dia. Uh, baru tak ada masalah. Tapi itulah. Rumah sewa sharing pun Hmm, itulah. Boleh lah, boleh lah guna cara macam tu. Okay. Hmm. okay. Khalil. Macam mana nak tukar car charger kepada 3 pin? Ha? Oh, dia ada pump letrek. Macam mana nak tukar charger daripada... Sekejap. ni contoh. Okey. Sekejap eh. Just keyboard duduk tepi. Tukar kamera. Yeah. Alright. Okey. So macam ni kita ada car charger ni. Dua volt. Kan? Dua volt ni dia DC. Jadi DC kita kena tukar kepada AC. Ah, AC yang dua ratus empat puluh volt dalam dia punya frekuensi lima puluh enam puluh hertz. Kan? Okey. Sekarang macam mana? Ah ha, kita kena gunakan inverter. Inverter, inverter saya dia tak stok inverter. Tunggu jap. Okey, ada. Okey, ini contoh. Contoh, contoh. So ini inverter dia. Ha, daripada daripada ni, kita punya DC 12 volt dekat kereta kita tu, kita okay, cucuk sini. Kita connect pada kita punya inverter. Okey, saya buka contoh. Ini boleh pergi ke MNA gadget dia jual barang-barang solar, barang-barang elektrik yang bab-bab benda-benda sini dia orang jual. Okey. Contoh sini. Ini boleh dia ada bagi klip wire ni untuk apa letak kat bateri kereta terus. Okey cuma penerangan dia ya. Cara dia sangat simple. Sangat sangat simple. Hmm. Okey, ha. Kan sini, tengok sini dia ada positif, ada negatif. Kan? Saya zoom sikit. Ah, ha. Ada positif, ada negatif. Merah hitam Hitam negatif Merah positif On off Dan sekini belakang ni kita ada output ha, Macam outlet output kat rumah kita tu kan ha, Ini je So kat bateri kita Ambil sini Cocok Cocok kita punya DC tu kan Cocok 12 volt Dia ada positif negatif Connect saja sini Tekan on Terus kita boleh guna power Ah, cuma kat kereta kita kalau hidup kereta kita tu Kalau guna ni model ni kita boleh maksimum sampai 300 watt 300 watt ni tak adalah janganlah guna sampai 300 watt Guna untuk selamat guna dalam 200 watt macam tu Jangan lebih Kalau nak besar lagi kena beli dalam 1000 watt ke 1500 watt ke Tapi itu depend pada kemampuan bateri kita Provide tenaga juga Ah, Bukan main hentam saja. Kalau kereta tu hidup tak ada masalah Sebab kereta punya current agak tinggi Masa hidup Sebab dia punya Alternator dia akan produce current yang tinggi Tapi kalau kereta tu mati aa, Janganlah guna Nanti bateri kita kong okay? So itulah dia cara nak guna dia Boh, tidak. jap. Okay next soalan okay, Itu itu cara ya. macam mana nak tukar daripada DC kepada AC Sebarang tapi kalau ni dia punya spek dia ni dua 12 volt bateri kereta ke bateri sebarang bateri yang boleh output dia rating dia sampai 12 volt ataupun kita DIY sendiri ke sampai output dia 12 volt boleh okey ha uh. okey Khairul Fadli saadon apa baik apa beza Ryzen dengan Intel okey sebab sekarang ni beli berbaloi laptop guna Ryzen okey kalau tanya saya baloi beli Ryzen lah Ryzen uh, lebih laju, uh, lebih mantap, lebih best, lebih jimat sikit kos dia. Dan mungkin lepas ni lama-lama Ryzen punya harga akan lebih kurang dengan Intel. Uh, cuma itulah Intel kelebihan dia dia punya production kap apa capacity dia. Dia boleh produce processor dengan banyak sebab Intel dia buat processor sendiri. Tapi nak kata laju dan kos efektif Ryzen. Tapi maksudnya Ryzen daripada AMD, AMD Uh, dia tak produce uh, dia punya processor sendiri dia depend on TSMC itu kilang chip daripada Taiwan jadi kilang chip tu buat Intel buat kita punya handphone Snapdragon ah uh, Snapdragon ni 88 ke apa semua kan dia buat kat TSMC Batu, Apple Apple M1 ah uh, dia punya apa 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 ee punya processor semua dia buat dekat TSMC Apple. Ha, jadi kilang TSMC ni banyak ambil job. Bila dia orang banyak ambil job, jadi dia susah nak produce banyak sangat. Jadi limited sikit Ryzen ni. Sebab tu Ryzen punya processor aa, kadang susah nak dapat. Ah, tapi Intel senang dapat. Harga dia mahal. Nampak, itu beza Intel dengan Ryzen dari segi dia punya production. Dia segi speed aa, sekarang boleh kata Ryzen lagi laju. Sebabnya apa? Sebab Ryzen ni dia gabungkan senang cerita lah. Intel dia buat processor saja. Kan? So dia buat processor lah. Ah ha, itu. Kalau Ryzen dia nak lajukan lagi processor daripada Intel ni, dia buat dalam processor tu ada beberapa ni nak bahasa mudah, ada beberapa chip yang digabungkan bersama jadi satu processor. Ah ha, itu Ryzen. Intel dia tak nak guna buat macam tu, dia nak buat sebiji dia. Sebab bagi dia kalau buat sebiji macam tu, ah speed dia lebih laju. Ah lebih optimize bila nak buat banyak-banyak benda gabungkan dalam satu chip, setiap satu benda dalam tu kena ada connection satu sama lain. Ha, jadi ada wujudnya delay. Ha, bila wujudnya delay speed dia akan kuranglah. Tapi Ryzen berjaya atasi masalah tu dengan macam-macam teknologi dia orang end up dia orang sekarang lebih laju daripada Intel. Tapi production dia limited. Ha, sebab tu susah nak beli Ryzen. Lagi-lagi bab uh, kalau server-server kan susah nak beli stock Ryzen. Uh, sebab tu server still banyak lagi pakai Intel. Ah sebab Intel dia punya dia produce ah, chip sendiri. Jadi production dia sangat-sangat besar. Dia boleh cover demand. Ryzen susah sikit. Ah tapi kalau nak tanya, saya prefer Ryzen. Okey. Sebab Ryzen punya iGPU pun lebih best daripada Intel. Ha kerja Oke, okay. salam bang kenapa saya on PA system lampu rumah saya berkelip? Ah ha, itu limited current tu. Karum rumah maybe two phase punya current eh. Ah ha, rumah kalau rumah three phase maybe tak ada masalah. Itu PA system tu mesti jenis yang kuat punya. Ah ha, berapa watt saya tak tahu lah tu. Itu mesti watt new speaker besar punya. Ah ha, jadi dia maybe tak dapat tampung. Tambung, tampung tampung ha, ah dia tak dapat tampung power dia tu. Ah ha, jadi itu yang ada masalah sikit tu kalau pakai PM apa PA sistem yang besar-besar ni. Dia umpama macam welding lah. Aa, kan macam kalau kita ada, ada ada orang welding kat rumah kan. Ah tiba-tiba ada orang bawa welding besar-besar tu dia pakai welding rumah kita, rumah kita pula biasa saja two face single face. Two face ke? Single face eh. Ah so rumah kita kecil pakai welding So dalam rumah tu kekejap tertendang lah Lampu berkelip lah Sebab dia ambil power banyak sangat Padahal rumah kita tak provide power yang banyak Two fees pula Okay Wait Okay Sunan Silver Setakat ni BQ B1 ada buat hal ke? Uh, so far saya guna okay Cuma dia punya kipas tu lah Kipas tu memula senyap je Lepas tu sekarang kipas tu dah mula bunyi ah, Kipas dia Engine dia semua senyap Tapi bagi kipas dia tu Saya macam Alah Lain semua dah cun Dah seronok guna dia Kipas dia je tapi sangat bunyi je pun tak ada masalah kot Saya mungkin boleh tukar kipas yang berkualiti sikit Apa punca phone cepat panas bila record video atau main game? Sebab prosesor lah ha, Bila prosesor tu dah push buat kerja berat Akan panas Macam kita, kita duduk berlari, lari, lari Akan panas Ah ha, Jadi macam mana kita nak buangkan haba tu? Ha, sebab ada yang Ada yang handphone okey buangkan haba Ada yang handphone dia punya sistem buang haba tu tak berapa elok Jadi depend juga Salam bang untuk kegunaan kerja lagi bagus Intel ke Intel berapa? Hmm, kalau tanya saya Ryzen lah. Tapi kalau tak ada Ryzen sebabnya limited, pakai Intel, pakailah Intel i5 dan tapi kena depend juga. Kena tengok kita punya apa kerja tu buat apa. Abang engineer elektrik ke? Study engineering tapi saya tak pernah jadi engineer. Saya tak pernah bekerja sebagai engineer. Ha, belajar engineering tapi kalau ikutkan apa yang saya buat ni pun berkaitan dengan engineering jugalah Haa Tapi so saya tak adalah title engineer Tapi banyak saya buat benda yang berkaitan tentang engineering Ah, ha, bukan sekadar elektrik saja. Okay Okay kejap Okey bang, saya nak tanya macam mana mic tu? Kita nak gemerkan dia dan nak naikkan tahap mic tu macam mana bang? Okey, itu kita pakai uh, apa audio processor. Contohnya kalau kita nak gemerkan audio effect kan, dia macam dia tambah effect pada kita punya audio tu. Ah, uh, dia ada, dia macam kalau kan kita ada main gitar ke apa, orang main gitar kan ada banyak effect-effect pedal tu kan. Uh, dia fungsi lebih kurang. Mic kita ada mic ada jack pakai XLR belakang tu. Daripada SLR tu kita kena ada apa beli satu effect processor masuk dalam effect tu sebab dia ada yang jenis vocal, ada jenis gitar, ada jenis untuk vocal punya. Ah ha, beli yang vocal punya. So dalam vocal tu kita letak, boleh letak delay, boleh dapat boleh letak reverb. Ah ha, boleh letak macam-macam nak letak, boleh nak auto tune ke, nak buat effect macam orang telefon ke macam-macam. Itu nama dia audio apa? Tak silap saya vocal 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 effect, vocal processor. Ah ha, untuk mic Uh, beli yang tu. Lepas tu dah output tu baru masuk dekat kita punya PA system. Uh, kita punya audio interface kita. Baru akan dapat audio apa dia punya bunyi efek yang kita nak. Okey jap yep. aa uh. Apa Ryzen 5 3600 3 siri ni dah, dah lama dah Sekarang dah masuk Dekat nak masuk 5 siri lah. ha. Saya prefer 5 siri lah ha, Sebab lagi laju Saya pun pakai 3800X Tapi sebab Dah cukup laju lah Kalau nak pakai lama Akan jimat sikitlah. lah ha, Harga dia murah sikit Tapi Yang 3 siri tu pun dah cukup laju bagi saya Sebab saya pun pakai 3800X Macam mana nak connect DSLR sebagai webcam untuk live bang? Gunakan a uh, Capture card. Contohnya capture card yang saya gunakan ni, ini yang mati mati channel punya capture card. Ah uh, ada capture card yang satu saja nampak ni ada banyak output belakang saya kan? Input kan? Ah uh, gunakan tu. Jap saya ambil yang contoh yang pakai satu saja. Okey. Banyak barang ni. Okey, ini contoh capture card yang pakai satu saja input. Ha, ah, okey. Okey eh. Okey, ini capture card. Ah, mana ni? Ah, ini daripada Evermedia. Okey. Kita ada HDMI out, okey. Ada HDMI in. Ah, ini apa apa video yang masuk dekat sini. Video contohnya kalau kamera kita DSLR connect kat sini. Ha dan output dia keluar kat mana? Ada dua. Satu ialah HDMI out, kita boleh keluar dekat TV kita ataupun kita boleh keluar dekat sini USB. USB ni yang kita connect masuk dekat kita punya komputer. Barulah komputer kita akan anggap uh, kita punya web atau kita punya camcorder ataupun kita punya DSLR tu sebagai mm, sebagai webcam. Okey? Eh okay. guys, ah, lupa gitu. Saya live ni sampai pukul 12 tau. Ah tak lama sangat. Saya takut haus. <laughs> saya tak tahu lah cikgu macam mana cikgu boleh mengajar satu hari tapi saya pernah saya buat live masa bulan Ramadan memang tak lama. Penat. Siap eh. Thank you. Yang latest Ryzen berapa dah ya? Hmm, Ryzen 5000 siri. Ah ha, laptop sekarang dah mula keluarlah laptop. Kalau beli laptop, cari lah laptop yang apa lima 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 kosong kosong ke lima tiga kosong kosong u lima lima kosong kosong u lima tujuh kosong kosong u ah ha, dia macam tu. Abang ni adik Zaidi tak ada kaitan, tak ada kaitan. Ah ha, saya tak ada kaitan dengan dia. Okey Uh, uh, dalam banyak-banyak projek yang abang dah buat mana yang paling puas hati? Hmm. Entahlah. Banyak-banyak entahlah sebab banyak sangat projek yang saya buat menarik. Ah, macam ada projek macam ada certain projek tu saya rasa saya paling enjoy tapi bila saya buat projek baru lagi saya akan rasa projek yang baru tu enjoy pula Uh, jadi entahlah saya tak so far saya tak ada terfikir kat dalam otak saya sekarang terfikir satu benda yang paling puas hati uh, so far sebab banyak je walaupun projek tu simple dia ambil apa saya punya handphone ni saya letak saya cuba buat casing DIY lepas tu saya letak heatsink itu pun dah saya seronok bila jadi uh, jadi tak tahulah uh, tak ada lagi ranking yang macam tu sebab so, banyak sangat saya dah buat Okay. Muhammad Afiq. Macam mana nak buat dua live di YouTube dan Facebook? Aa, solution pertama kita boleh gunakan software. Contohnya kalau software aa, yang free OBS. Kalau OBS kita nak buat dua live serentak, kita kena pakai buka dua live apa dua OBS instant. Maksudnya dua software OBS serentak. Satu ni live tempat ni, satu ni live tempat ni. Dan itu akan gunakan kita punya CPU resource, kita punya grafik resource sangat sangat tinggi. Laptop maybe tak lepas. Ah ha, kalau komputer desktop yang ada maybe 12 core processor, 9 core, apa 8 core ke 12 core, okey, Grafik card kena power. Kalau nak live 2 serentak. Ha, kalau main game sambil buat live 2 serentak kat komputer yang sama, tak lepas. Susah. Kecuali komputer tu gempak gila. Okey, itu solution pertama. Solution yang free. Solution kedua adalah berbayar. Berbayar ada dua solution, satu solution guna software, iaitu software Xsplit ah explik kena bayar sebulan 100 tak silap saya. Dia boleh live dua dua live serentak, senang dengan mudah tanpa buka banyak software, satu software saja. Tapi dia akan sama akan gunakan banyak aa, CPU power. Ah processing power dia akan guna banyak dan itu solution pertama untuk yang berbayar. Solution kedua adalah kita menggunakan aa, third party punya servis. Contohnya kalau saya guna sekarang adalah StreamYard. StreamYard ni saya live pada StreamYard dan StreamYard akan livekan saya punya live ni macam-macam platform yang saya nak. Ha okey. Saya guna simiat. Jadi itulah cara dia. Ha pilihlah mana satu. Ada pro account dia. Simiat pun kena bayar juga. Saya bayar ni dua ratus sebulan. Sebabnya full HD. Kalau yang HD biasa seratus sebulan tak silap saya. Ke saya lupa ke lima puluh ringgit sebulan ni seratus sebulan saya lupa. Cuma dua kali gandalah harga yang boleh full HD. Hmm. Ada ke gimbal untuk camcorder? Abang saja guna camcorder dia tak? Untuk buat video wedding. Wedding ni video mesti orang nak Tengoklah kalau macam dokumentari biasa Pakai camcorder senang sebenarnya Camcorder senang guna Ah ha, Senang dia tak banyak masalah tak, tak banyak leceh dia Dia boleh zoom in zoom out mudah Dia ada dia ada apa ya apa apa untuk untuk halang cahaya matahari ni bila terang sangat. Dia ada Allahu Akbar saya dah lupa apa nama dia. Saya dah lupa nama dia. Ah macam mana saya teringat ni. Dia ada benda boleh halang cahaya masuk supaya kurang sikit. Saya dah lupa apa nama dia. Dan Uh, bateri dia lama uh, Dia boleh guna sampai charge Itu camcorder Tapi masalahnya camcorder Dia takkan ada Uh, depth of field tu ah uh, macam biasa uh, kita boleh tukar lens apa semua kan Ah uh, kita ada depth dia ada nampak blur belakang tu uh, susah nak yeah. dapat sebab wedding kadang-kadang orang nak rupa macam tu ah uh, tu yang kena kena cari titik tengah ada DSLR, ada camcorder, kamera yang proper, kamera video kamera yang boleh ada depth of field, boleh tukar lens tapi itu harga RM20,000 lebih kat atas mahal ha, uh, jadi kalau nak betul-betul cantik Entahlah, guna DSLR kecantik tapi banyak leceh dia guna camcorder mudah tapi kena kreatif sikit nak guna supaya dapat nampak cantik sebabnya nak nampak cantik tu agak mencabar supaya kita nak lawan cam apa DSLR punya kelebihan iaitu ada blur tu ada bokeh tu susah sikit nak lawan tapi kalau pandai boleh ha. Okay. okey hmm. Macam mana nak buat live banyak tempat? Ah, macam saya guna third party. Macam StreamYard ni adalah third party punya sistem. Pakai. Lebih mudah. Okay. Uh, uh, uh. Okay, eh. Bang, best MacBook laptop untuk student engineering. Saya bukan gamer. Itu soalan ke pertanyaan? Eh, itu pertanyaan ke statement? Saya tak pasti. Dia takut dia tertinggal tanya soalan. Best. Kalau dia nak statement, itu maybe dia punya statement. Kalau persoalan, a saya tak pastilah. Ha, sebab kalau MacBook apa laptop MacBook lama tak ada masalah sebab pakai Intel. Kalau M1 baru ni yang uh, prosesor baru daripada Apple ni belum fully optimize lagi. Ah ha, banyak benda tak boleh. Banyak benda boleh tapi banyak yang benda critical yang advance ada problem. Ha, okay. Itu ah ha, ND filter. Thank you yang tanya tadi tu. ND filter. Ya dia dia akan blok cahaya daripada masuk banyak sangat. Ah. Ha, Hayah. Lupa. Okay. Mini, mini drill apa yang bagus dan tahan Kalau tanya saya lah Guna Kalau saya lah saya guna black decker ni Ah Black decker ni daripada China Tapi kualiti dia bagus Ah Black decker Dia kira macam ah, brand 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 China yang premium ha, Yang memang premium lah tahan Kalau tanya saya ah ha, barang, -bag barang tools ni semua Saya prefer Black Decker Dia Costly jimat sikit Tapi Kualiti dia mantap Okay, jap. Okay, bang boleh buat tutorial Arduino. Saya buat programming ni, saya belum berminat untuk buat konten. Sebabnya nak buat konten pasal programming susah. Sebab saya nak kena buat konten bagi benda tu mudah faham dan ramai orang boleh accept. Mencabar tau kalau buat programming nak buat macam tu. Sebabnya dia banyak benda saya nak kena terangkan. Jadi saya tak ready nak buat benda, benda macam tu. Tak sesuai. Ah, ha, dia, dia sesuai kalau saya betul-betul kena spend effort gila-gila untuk edit sebab Maybe saya shoot video tu dalam 5 jam Contoh, saya nak buat satu projek tu maybe dalam 5 jam Nak edit Benda pasal programming Maybe saya take Ambil masa dalam maybe lah satu hari full Sebabnya banyak benda saya nak kena terangkan dalam programming Jadi Tu yang saya tak berani lagi nak buat benda berkaitan tentang programming Okay Sebab kalau saya buat Kalau korang perasan Kalau saya buat video edit apa tutorial edit uh, Photoshop ke apa kan saya tak buat tutorial macam orang lain buat. Orang lain buat dia letak screen dia, pop, dia buat terus. Itu senang. Ah, ha, dia main lepas tu dia cakap dia tak. Saya setiap aktiviti yang saya tunjuk dalam screen tu dekat macam contoh Photoshop software dia, setiap benda yang saya ajar, saya akan zoom in, saya terangkan. Zoom in, saya terangkan. Sebab tu orang mudah tengok saya punya video. Walaupun video saya tutorial Photoshop, orang lain kalau buat video Photoshop, orang tak dapat banyak views. Saya punya video Photoshop boleh banyak views. Sebab apa? Sebab effort saya untuk pastikan orang faham dengan mudah tu Sangat-sangat banyak effort nak edit macam tu ha, ah, Sebab tu presentation saya senang orang faham Nampak? ah itu yang mencabar tu Kalau buat programming oh, Lagi scary saya Banyak benda saya kena terangkan Okay Alright apa ni? Tolong review channel saya The Relaxing End Kejap wet Saya cari dulu Kalau saya jumpa, saya bolehlah review kejap Tapi korang pun satu lagi Kalau suruh saya review At least buat video dah yang proper dululah ha, ah, Kan saya review share live ni kan Bila tengok video Video tak proper tu yang macam ha, ah, Saya nak review apa Okay, the relaxing And The relaxing and The relaxing and review channel ni bukan saya dah saya jumpa ni channel yang popular. Saya tak jumpa ch channel yang Saya tak jumpa channel yang gambar tu, yang gambar yang yang tukang komen ni komen, saya tak jumpa dia punya channel. Sebab dia pakai dia tiru nama orang, jadi tak keluar nama dia, susah. The relaxing and Tak jumpa. Ah, saya tak jumpa. Saya jumpa yang orang pakai tangan ni je. Ah, ini. Eh. Orang yang pakai tangan tu je saya saya jumpa. Jadi, sebaiknya kalau nak buat channel jangan tiru orang lah Ah, special. Kau tak susah nak jumpa kita. Okey. Uh. Eh, atas saya punya mouse tak detect Sekejap eh Okey, kalau nak tengok Photoshop, website dan lain-lain lagi boleh pergi ke Wan Syafiq. Dalam tu ada macam-macam. Ah yes, tapi itulah yang kat, kat, channel Wan Syafiq tu pun saya just buat live, saya, saya, shoot live, saya upload gitu je. Ah saya tak terang detail macam kalau saya buat dekat Berani Buat. Kalau saya buat dekat Berani Buat akan lebih detail daripada Wan Syafiq. Ah saya punya channel satu lagi tu, tapi tu lama sangat dah. Okey. Hmm. ni fakrul travel vlog okey boleh bagi opinion untuk penambahbaikan dekat channel saya kejap fakrul fakrul travel vlogs eh hey, ni bukan macam saya pernah review saya pun dah lupa dah okey tengok Okey. Saya okay, buka. Saya okay. akan ibuanti terima kasih yang sangat-sangat-sangat tak terhingga sebab dan konten ni kotor Ah, cuma ni. Ah, sebab bandar ni Okey. Ah, content info macam ni tak ada benda nak uh, komen sangat uh, sebab dia tak ada melibat tak ada melibatkan uh, apa ni proses rakaman yang pelik-pelik uh, kita just cakap sebab kalau tengoknya lighting macam okey saja cukup lah tak ada nak kata lawa sangat tapi okey je lighting dia okey cukup memandailah a uh, hanya depend depend pada skill penyampaian konten yang uh, menarik uh, gaya bahasa tu jelah nak improve Ha, masukkan dia punya birol-birol yang bersesuai itu je. Ha, dia tak mudah sangat sebab konten macam tu tak special. Ha, dia tak special. Jadi dia tak ada benda yang amazing. Jadi bila kita nak improve, improve pada cara penyampaian kita dengan uh, material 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 yang kita gunakan untuk apa bantu kita punya penyampaian. Itu sahaja. Ha, sebab dia tak ada pakai angle kamera ni, angle kamera tu, kamera tu, jadi dia tak special mana. Jadi tak tak susah. Ha jadi so ke, bila tak susah, orang ramai orang akan boleh buat. Ha bila benda tu tak susah, ramai orang akan boleh buat. Jadi macam mana kita nak dapatkan nak buatkan kita ni jadi unik? Itu cabaran dia. Sebab susah nak dapat keunikan macam tu. Ha sebab benda tu banyak format ha, yang agak biasa dan ramai orang buat. Jadi maybe keunikan dia kita kena improve cara kita cakap, improve kita punya knowledge, improve kita punya sudut kita ulas satu, satu benda tu kita boleh improve kat situ supaya kita dapat kita punya USP unique selling point Okey. Hmm. hmm. macam mana nak buat komen pick macam tu Ada memang ada dekat streamyard ke yes ada dekat streamyard Okay Boleh review tak speaker bluetooth semalam connect dengan app Menakofon Lepas tu ada tak delay? Ada delay tak? Memang ada delay For sure kalau bluetooth memang ada delay Ah, ha, Teknologi bluetooth tu sendiri ada delay Bukan pasal kita punya speaker ni Ah, ha, Bluetooth tu sendiri memang ada delay Walaupun bluetooth 5.0 yang latest Ada delay Kalau buat apa Sebab tu kalau main bluetooth pun main game Sambil main ya, apa ya, apa headphone bluetooth earbud bluetooth ke apa dia kata for gaming ke apa akan ada delay punya akan ada delay Ah ha, dia tak boleh hilangkan reduce lagi delay tu sampai maybe dalam lima uh, 5 millisecond ke ah ha, itu memang sedap lah ada delay sikit tak ada masalah tapi kalau suara bunyi ni kita sensitif contoh eh kalau macam saya macam contohlah kalau kita kita rakam muzik kita main keliru kita nyanyi ke apa kan kita rakam dekat komputer kita lepas tu kita nak dengar balik suara kita akan ada delay sebab di diproses oleh kita punya komputer Lepas tu hantar balik audio signal pada telinga kita Bila ada delay tu akan susah kita nak nyanyi Contoh Nak main gitar ke apa Kita punya timing semua akan lari Sebab dia delay Jadi untuk buat benda tu Kita ada sistem yang khas lain Bukan proses kat komputer Kita akan guna direct Ah Untuk kita boleh monitor Kita ada cocok benda-benda kat kita punya device ke apa Cocok baru boleh cocok kat iPhone kita baru Baru boleh monitor Directly Tanpa delay Atau kalau ada delay pun Maybe dalam 1 ke 2 milisecond satu ke tiga milis saat lah. Ha, itu baru acceptable. Kalau tak memang audio ni memang delay sikit pun kita akan perasan. Okay. Hmm. Okay, Raja Nazran. Kalau kita guna modem Wi-Fi 5C, device yang connect dengan modem tu perlu support Wi-Fi 5C juga. Betul. Yes, Betul. Okey siapa yang spam saya akan saya akan uh, bukan block lah saya tap out ah jangan spam lah kalau tak dapat uh, komen tu saya tak sempat nak baca nasib sebab banyak orang komen memang tak dapat nak jawab semua soalan okey Maya Masuri awak ijazah ke doktoran apa tak ada saya degree je ah saya degree saya degree engineering elektronik major komputer. Ah saya tak ambil doktor. Saya tak sambung master pun. Saya tak nak sambung master. Saya saya prefer saya sentiasa produce sesuatu. Belajar benda tanpa guna universiti. Ah saya prefer macam tu. Okey. Okey Syahmi. Apa apa beza modem dengan router? Okey, modem untuk connect daripada kita punya contohnya kita punya telefon ke kita punya uh, apa fiber kan uh, daripada daripada ISP kita lah internet service provider kita akan bagi signal hantar ke rumah kita ah uh, kat rumah kita tu nak terima signal tu format apa kita tak tahu jadi kita perlukan modem so bila connect contoh daripada TM ke daripada apa, apa daripada uh, Maxis ke daripada Time ke pakai fiber ke ikutlah cocok saja dekat modem kita modem kita akan dapat akses dia punya internet sekarang macam mana internet dekat modem kita tu nak disebarkan pada orang itulah dia router ah itu tujuan router okey ada yang modem sekali router ada yang modem lain router lain okey Mayang mahsuri cara penyampaian awak memang macam lecturer suka dengar suka dengar aa, sebab training lah training. Ah ha, sebab bukannya first time saya buat benda ni. Saya dah sejak 9 tahun lepas saya sentiasa sharing dengan orang. Ah ha, mungkin masa tu tak popular lah. Saya sharing pun orang-orang yang dengar saya punya konten dalam 9 orang, 14 orang, tak ramai. Ah ha, tapi sejak 9 tahun lepas konsisten jadi sampai sekarang saya punya cara penyampaian tu dah lain lah Saya dah kurangkan saya punya ah uh, um, uh, um kan kalau tengok video saya orang suka sebab saya punya point ada ada structure ada point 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 saya kurang bercakap a uh, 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 uh. a a a a a tu saya kurang dulu ya yeah. dulu memang banyak saya punya a a uh, a uh. tapi sebab saya dah train okey kena kurangkan a a m m m ni sebab benda tu adalah apa interruption bila orang nak dengar maklumat a uh, daripada kita nampak ada a tu kan tapi kuranglah sebab a yang saya guna biasanya ada dia tak hilang habis tapi a ah yang ada tu uh, jadi feeling dia jadi mood dia bukan jadi gangguan dah contohnya saya macam hmm a ah, dia still kategori a ah, tapi dia tidaklah mengganggu sangat sebab orang dah anggap ianya sebagai satu konteks satu konten di mana saya tengah berfikir hmm a ah, kan dia nampak macam saya berfikir tapi bukannya saya sekejap-sekejap Uh, saya uh, ingin buatkan satu uh, nampak benda tu dah jadi interruption. Jadi bila saya dah train daripada 9 tahun lepas, walaupun tak ada orang tengok masa tu, saya train sampai sekarang, saya punya percakapan tu dah cantik, kurang gangguan interruption, hanya poin-poin point orang dengar sedap, orang dengar jelas. Walaupun saya bukannya uh, cakap suara dahsyat-dahsyat sangat, kan? Ah, uh, okey. Okey, okey. Bang saya minta maaf ah ha, tak ada masalah. Saya bukan marah pun sebab ialah takut soalan tak nampak tapi agak ganggu orang lah. Kesian orang lain kan. Okay. Orang lain pun tak yalah nak kecam-kecam sangat. Ha, dia just dia nak nampakkan komen dia tu tapi mungkin cara dia tak sesuai je. Okay. Nasir. Nasir Hamid. Assalamualaikum bang. Saya nak syuting gambar produk secara kecil-kecilan. Saya ada kamera dan phone, dia boleh ke? Boleh. Ah ha, nanti saya akan buat tutorial macam mana nak ambil gambar gunakan phone dengan proper. Bukan ah uh, limited pada phone ini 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 saja. Walaupun phone yang tak mahal boleh ambil gambar cantik tapi dengan proper sebab kena faham dia punya lighting. Kalau tak ada beli lighting, boleh guna lampu cahaya apa cahaya matahari tapi ada cara dia supaya nampak kita punya produk tu menarik dan kita kena edit sikit supaya dapat improve. Okey, itu nanti saya akan buat. Memang saya plan dalam minggu depan akan keluar. Okay Aura Marisa Tolong buat tutorial setup YouTube for unboxing Hmm Dia bukan berkaitan tentang um, unboxing ke Dia tak kisah tentang apa Cuma tengok apa kita punya penyampaian tu kita nak buat Kita punya format apa Kalau kita nak unboxing dia, uh, unboxing Kamera daripada, daripada atas, Kamera daripada atas ni bukan unboxing saja. Orang aa, uh, buat video memasak, orang buat video tutorial, dia akan gunakan Kamera daripada atas yang ni Yang ni kan Ah, ha, oh, Saya zoom out sikit ha, ni. Kamera daripada atas Nampak ke bawah Ini kita nak Sebab kita akan Orang tu rasa feeling Okey, Kalau nak saya Ajar sikit simple Buatkan kamera kita tu Nampak tangan kita daripada bawah Bukan tangan tu keluar daripada atas sini Orang akan rasa awkward Kena buat tangan daripada bawah Okey, Baru orang tak rasa awkward Orang akan rasa yang Dia tengok video tu Ini adalah tangan dia Itu best Okey. Ha, itu satu. Lepas tu kamera untuk buat kamera daripada atas ni saya dah buat dah video dia. Macam mana untuk murah kalau pakai handphone? Sebab kita hanya pakai kita punya mic jack. Eh mic jack pula. Kita punya uh, mic holder. Pakai mic holder. Dia mic holder tapi kita akan tukar ada conversion sikit kat depan dia tu. Tukar jadi sebagai kita punya kita punya apa ni mic eh kita punya handphone. Allah anak saya buat mainan pula. Sekejap saya ambil mainan anak, -anak saya bising pula. Ada yang main mainan dia? Nanti main balik. Okey main dengan kakak. Dia boleh main benda bising tu pula. Sekejap lagi sama main eh Okey Okey apa pendapat abang tentang Realme 8 Pro? Okey, saya tak buat review, saya bukan memang buka buat review lah. Saya memang jarang buat review. Saya akan buat content. Ini saya dapat daripada Realme. Kalau sebab saya akan buat content pasal education, saya tak buat review sangat. Jadi, uh, pendapat saya, handphone biasa tak amazing sangat. Ah, uh, jadi sesuai bila saya tengok handphone ni tak amazing mana, boleh lah gambar dia tu dia, dia ada mode 108 megapiksel tu boleh lah resolusi dia tinggi. Tapi tidaklah se-amazing mana Lagi-lagi bila buat video Video dia punya processing power Dia punya apa algoritma untuk proses proses video dia pun tak tak bagus. Ah, ha, jadi tapi ada cara nak macam mana nak dapatkan audio ataupun video yang cantik. Itu nanti saya akan buat. Ha, sebab ini bukan limited. Sebab kalau saya buat konten saya takkan limited pada brand yang nak bagi saya. Contoh macam Realme bagi saya handphone, saya kalau buat konten education, orang yang tak pakai handphone ni pun boleh gunakan konten tu sebagai sebagai apa education. Ah, ha, jadi jangan risau. Saya bukan platform Berani Buat, dia bukan fokus untuk promote barang. Kita promote education. Tapi bila orang bagi barang, barang tu saya akan gunakan untuk membuat video education. Ha okey. Tu kadang-kadang orang kata banyaklah apa Berani Buat ni sekarang review. Saya tak review. Kalau perasan video saya, saya tak ada apa video yang saya tunjukkan handphone, Okey, ini Realme 8 Pro. Ah kita ada ah dengan berapa ah RAM dia berapa, dia punya prosesor pakai apa, dia punya quick charge dia pakai apa? Ah saya tak ada cakap macam tu. Ah saya tak ada pe, ah, channel kat platform berani buat memang tak ada so far. Mesti akan ada education yang saya masukkan. Cuma guna barang yang orang bagi. Ah itu dia. Okey. Hmm. adik beradik Aiman Azlan tak tahu Aiman Azlan tu pun saya tak kenal siapa first time biasa orang kata samakan saya dengan si Zaidi je <laughs> Okay. bang pandai buat basikal tanpa kayu oh, basikal pakai bateri kena beli tayar je lah ha, dia ada tayar yang dia, dia jual sekali tayar yang ada motor dalam tu tak tahu ada yang harga 800 tak silap saya tayar saja. Batu tu kenalah beli sistem bateri semua. Okey Shida Ida. Website yang sudah ada SEO okey untuk orang yang tak tahu SEO tu apa. SEO tu adalah search engine optimization. Okey. Bila ada edit content sikit ada potensi untuk jatuh ada susah nak naik balik aa uh, okey. Bila edit sikit tak ada masalah bagi saya. Tapi itulah uh, algoritma ni bukan sentiasa sama. Tapi bagi saya tak ada masalah. Edit sikit tak ada masalah. Ah ha, kalau macam dulu pun saya tapi saya cakap ni dululah. Ah ha, dulu pun saya edit-edit banyak kali artikel tak ada masalah. Still banyak dapat top ranking masa saya dok fokus business a uh, depend on SEO dululah. Dok apa buat apa, apa SEO untuk client apa semua. So tak ada masalah untuk edit. Tapi mesti pastikan kita punya content tu sentiasa a uh, relevant. Ah ha, itu kalau nak dapat apa nak dapat ranking dekat SEO Keyword dia relevant daripada segi banyak sudut. Penulisan, format, dia punya apa support link, uh, okey, macam-macam. Okey, rumah saya ada dua tingkap. Dua tingkap ke dua tingkat? Dua tingkat kot. Tingkat bawah, takkan rumah dia ada dua tingkap je. Tingkat bawah ada PS5 dan smart TV. Atas ada PC. Atas dan bawah perlukan LAN kabel Macam mana saya nak buat? Okey Ini mencabar sikit Okey Biasa orang gunakan Wifi sahaja ha, Tapi kalau dia still nak memerlukan Oh lah dia nak join lah Tapi kalau dia still nak memerlukan Nak memerlukan LAN kabel Nak tak nak kena tarik Ah, ha, Kalau macam saya kat studio tu Daripada ting, uh, internetnya kat atas Saya kena tarik bawa wayar kat bawah Jadi kena buatlah Beli uh, Cat 5E Sebab saya rasa pakai 5E lah Tak payah pakai Cat 6 Beli kabel LAN Cat CAT 5E Beli 5 Lepas tu kita agak-agak Daripada Daripada Router ataupun modem tu Sampai dekat kita punya <laughs> Daripada router modem tu Sampai dekat kita punya tingkat mana yang kita nak bawa tu Tengok agak-agak berapa dia punya panjang dia. Kalau nak masuk dalam rumah, gunakan kabel dari rumah, kena buat comel-comel. Kalau tak nanti orang marah. Ha, mak marah ke apa marah kan? Sebab tengok buat buruk. Kena buat betul-betul ikut tepi. Potong naik tepi alu-alu uh, yang boleh tersembunyi. Guna laluan tu. So agak-agak kabel tu berpanjang. Belilah. 30 meter pun ada. 50 meter pun ada. Ha, dia tak ada masalah. Tapi kalau lebih cantik, cuba bawa bawa keluar. Ah, ha, Bawa keluar, masukkan dinding ke, salur balik. Ha, Buat jadi, kalau nak senang kalau tak reti guna okay, apa saluran dalam yang saluran yang ada dalam kita punya apa sistem wayang letrek tu tak ada tools kita cuba boleh buat keluar daripada rumah. Ha buat keluar daripada rumah masuk balik ikut tingkat yang dekat dengan kita. Masuk bawah atas atap ke apa yang dekat sikit baru keluarkan daripada bumbung mm. masuk kat bilik yang kita nak tu. Ha itu solution lain. Okey. Mm. Hmm Okay, Alif Syazwan. Memang obviously saya tengok konten yang buat ni, semuanya memang konten nak educate. Bukan konten mainstream. Yes. Ah. Ada yang condemn tu lah. Ah. Itu biasa. Dia, entahlah. Saya pun tak tahulah. Dia memang akan ada orang tak kena dengan kita dengan cara penyampaian kita. Tak boleh buat apa sebab saya pun tak perfect. Cara, contoh cara saya cakap macam ni pun akan ada orang tak suka. Yang tak kena dengan orang. Ah, Jadi nak salah nak salahkan orang tu pun tak boleh. Sebab kadang-kadang orang tu dia ada masalah. Ah, ha, dia ada masalah macam-macam sampai dia tak tahu nak lepas kat mana. Jadi saya pun ah ha, saya redolalah. Kalau orang tak suka cara saya, saya pun tak lewo apalah. Ah, ha, redo ajalah. Banyak orang lain suka, ada orang lain tak suka tu macam tak lewo apa. Sebab kadang-kadang bila kita tahu kaji balik dia punya sebab saya ada orang yang pernah entam-entam saya tau. Saya saya direct saya direct komen bukan komen, saya direct PM dia. Sebab bila dia hentam-hentam saya, bukan saya lah apa. Bila saya hentam saya, orang yang support saya akan hentam dia. Walaupun saya tak hentam dia, orang support saya akan hentam dia. Jadi saya rasa sebut salah. Jadi saya PM dia. Saya kata ada ke tak suka saya? Kalau tak, saya nak buang komen tu sebab nanti memburukkan dia sebab dalam dalam profil dia ada gambar anak dia, ada gambar wife dia kan. Jadi memburukkan family dia. Sebab dia dah komen teruk, batu pula memburukkan family pula. Orang kan kadang, kadang bila orang tengok, oi siapa komen ni, kau aja ni kan contohlah kan. Dia pergi tengok apa, tengok profil dia apa semua. Ah ha, tu yang saya macam sebelah salah tu. Walaupun saya tak nak hantar balik. Saya geram tu geram ada. Tapi saya macam eh sebelah salah. Jadi saya PM orang tu. Saya saya PM orang tu, orang tu terkejutlah saya PM dia. Sebab saya minta kebenaran dia untuk delete komen dia takut burukkan nama dia. Lalah dia cik, rupanya oh dia ada masalah hidup dia. Ah, saya daripada mulanya saya komen saya nak tahu juga apa yang dia tak puas hati dengan saya. Saya nak berdebat dengan dia. Tapi dia cerita-cerita ada punya tu. Oh, ada kaitan. Komen, saya punya post tu ada kaitan dengan hidup dia tapi dia terasa. Walaupun tak ada poin bagi saya tapi sebab hidup dia tu dalam kesusahan ada masalah yang saya pun tak terfikir jadi dia terasa. Ha, ah, oh. jadi dia pun tak tahu lepas mana dia pun geram dia pun komen main balas dia. Ha, ah, dia pun tak ada main tak ada stop punya orang. So tahu apa, apa? Jadi kadang orang yang komen teruk ni kadang dia ada masalah. Ah tu yang saya macam hmm, saya pun delete komen dia, saya pun ah lah eh kalau ambil hati kan. Ah dia kata tak apa. Baru lastilah dia buat kata, "Okey, terima kasih bang. Ah terima kasih sebab jaga nama baik saya apa semua kan." Ah dia dia sebab tu kadang orang itulah. Itulah saya nak terangkan kadang kadang, -kadang bila orang tu cakap teruk, komen teruk, kita boleh lawan hujah dia tapi tak payah lantam sangat aa, sebab kadang dia ada masalah yang kadang bila kita dah tahu masalah dia kita pula rasa super salah kita dah hentam dia sangat kan walaupun dia buat tu salah tapi dia buat salah tu kadang aa, ada sebab aa, walaupun dia mesti buat salah tapi terimalah ha, tu yang kadang kalau orang tak suka saya tu saya tengok lah video saya kadang kalau saya tengok orang tu banyak komen buruk je kan saya akan block saya akan block bukan sebab saya marah dia sangat saya blok sebab saya tak nak dia terus benci dengan saya sebab nanti dia yang ada bermasalah ah okey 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 buat masa sekarang ni abang ada masalah rosedong saya tak pasti tapi setiap saya kali live saya akan gatal hidung Padahal masa waktu-waktu lain, masa saya rakam video ni, tak garuk hidung, tak ada gatal langsung. Bila live saja, maybe resedung tu datang ke apa, dia sebab bila saya live, dia lain tau. Kita bila live stress level dia lain. Stress level dia sebab kita berhadapan contoh yang tengok saya ni dekat 700 orang. Dia punya stress level lain. Kalau saya record seorang-seorang saya tak ada gatal langsung. Maybe saya live saya datang resdung kata gatal ni bila saya stress maybe. Saya tak tahu. Ah tu yang saya tak tahu kenapa lah nak. Nak apa nak apa nak gatal-gatal hidung masa ni. Okey. Hmm. eh. Yeah, soalan lain. Okey, 10.53 dalam 7 minit lagi. Sebab saya takut live lama sangat. Berapa jam lagi ni? Nak <laughs> survive. Kering saya punya tekak ni. Okey. Hmm, tak orang gatal lagi. Okey. Nampak senang buat tidak? Berani buat share tip dan life hack. Tengok tu dia pun kemas ada base session. ah sebab... Saya kena kemaskan walaupun tidaklah sentiasa kemas. Ada sisa-sisa kat belakang tu kalau tengok. Ah sisa juga sikit-sikit tapi ada ada ruang dia. Ah kalau tak susah nak buat video. Susah nak buat kerja. Ah dia macam kan saya nak cari gunting, saya dah tahu gunting kat sini. Kabel kabel dia oh kabel bawah tu. Tool tu untuk potong wayar sana. Ah saya punya gam-gam belah sana. Saya punya pelekat, pelincir pun semua kat belah sana. Ah tu untuk apa saya punya kereta kontrol kat sini. Saya punya elektronik dekat sini. Ah jadi senang saya nak buat kerja. Ah bila benda tu saya ada sistem, content tu senang nak produce. Kerja yang kerja saya ni buat content lah. Jadi saya senang nak buat sebab tak ada interruption. Saya akan reduce interruption. Contohnya kalau macam sekarang, ah wife saya tengah ada kelas. Jadi nak tanya anak saya kan kerja sebab tu saya live malam biasanya. Live malam budak tidur. Dia bila live pagi, budak bangun. Jadi kena jaga-jaga budak ni. Ha, jadi untuk mudahkan interruption saya kalau ada macam, macam tadi ada bising saya ambil mainan yang bising tu letak atas anak saya main benda yang tak bising saja ha, kalau anak saya terpaksa jalan kat sini sebab tu kadang-kadang video saya ada yang ada anak ada tak ada anak maksudnya bila ada anak tu maksudnya anak saya tengah bangun biasanya saya cuba record masa anak tidur tapi bila dia bangun saya kena layan lah ha, kalau tak lagi dia bising saya tak boleh record ha, better dia duduk kat meja ni sampai dia boring kan dia caw ok Okay lima minit lagi lima minit lagi. Uh, bang Amri lah. Bang laptop boleh tukar SSD tak? Bo tengok laptop lah. Ada laptop yang tak boleh buka. Ah ada laptop boleh buka. Ada laptop yang dah dia dah solder dah dia punya. Dia boleh buka tapi dia dah solder dia punya uh, storage semua. Macam MacBook M1 ni mana dia boleh tukar dia punya uh, storage sebab dia dah solder terus dekat kita punya board. Ada yang ada. Uh, jadi kena tengok. Tengok jenis laptop. Okey, bro pandai hacker website tak? Tak, saya bukan hacker. Hmm oh oh. oh. Hmm. Okay, pro gaming. Abang suka buat video pukul berapa? Pukul... Dia dah, dah, dia saya buat video bukan senjasa one shot bukan. Maybe saya buat video daripada yeah. range dia pukul okay. 11 pagi sampai pukul sampai tengah malam. Ah, yeah. ha. tapi dia bukan direct buat video saja. Sebab saya kan buat video kadang lepak, main dengan anak, tengok TV dengan anak, baca komen, main game Dota round, Lepas tu makan ke apa kan Biasalah kalau makan lah Kalau puasa ni Yang best puasa ni Saya tak fikir pasal pas Tak payah fikir pasal makan Itu yang senang tu aa, Jadi saya macam Daripada pagi sampai ke malam tu Saya punya range masa buat video Buat video kejap ni. Buat video lagi sambung buat ni Sebab saya banyak buat video education Jadi dia bukan aa, Dia tak boleh one take Dia bila saya buat shoot video Kadang-kadang saya kena research balik Sebab saya takut maklumat yang saya sampaikan tu salah Ha, sebab saya bukan just sembang ayat sembang macam ni saja kita boleh sembang tak ada masalah kan. Ha, dia kalau macam buat konten betul-betul apa saya akan ni lepas tu research balik. Ha, lepas tu tengok tengok balik ha, macam mana orang tu buat apa orang lain buat orang lain buat konten macam mana dia ajar macam ni, saya rujuk dia punya konten, oh dia buat macam ni. Ha, so saya masukkan balik elemen tu. Ha, nampak? So banyak value education dalam saya punya konten bukanlah direct daripada saya sebab saya bukan genius sangat. Saya saya sampaikan maklumat yang banyak daripada orang power yang kadang-kadang Video dia tak banyak views tapi dia profesional. Contoh macam orang-orang tua yang orang dah lama dia buat video, video dia boring. Ah ha, tapi knowledge dia power. Ah ha, kalau Mak Saleh yang dah lama sebab Mak Saleh banyak buat content-content kan. Ada orang tua buat buat content terangkan pasal asahan pisau. View dia kadang lima 4500 je. Tapi dia punya pemahaman dia tu tinggi. Ah ha, sebab tu saya boleh belajar daripada orang macam tu. Ah ha, tu saya ambil, saya share balik. Ah ha, itulah dia. Okey, jadi saya punya timing dia tu Lama. sebab tu saya tak suka buat video collaborate dengan orang. Ah kalau orang kena datang sini buat video sesama saya kurang sikit sebab saya punya style saya tak buat content tu one shot terus mula sampai habis. Ah jarang. Biasanya akan rehat-rehat, akan lepak-lepak dengan anak. Apa ni sinologi tak pernah bagi nas ke dek, aa, untuk buat content. Belum lagi. Saya ada sinologi. Tapi dia orang tak bagi saya tak naklah promote dia orang. <laughs> Ha, sebab saya guna pun yang kecil punya. Saya harap kalau sinologi dapat bagi yang besar punya. Oh, seronok. Oh. Bro, dulu study apa? Relax je kopak-kopak barang. Eh, saya kopak barang ni daripada saya... Dah jahat satu lagi. Ha, ayah saya dah bagi komputer rosak dekat saya. Maksudnya sejak sekolah rendah lagi. Jadi sekolah rendah lagi saya memang dah kopak-kopak komputer, CPU cabut ambil solder iron cabut uh, LED daripada motherboard ah ha, benda tu saya dah buat dah kecil jadi saya tak ada risau sangatlah salam salam bang berbala tak jika saya beli PS4 sekarang ni saya dah beli PS4 Pro Allah entahlah saya tak main game PS ah saya bukan konsol saya tak tahu lah. Saya kategori, saya geng orang aa PC master race. Aa orang yang yang gila-gila PC ni yang suka custom PC buat PC DIY apa semua. Saya buat apa setup kamera macam-macam ni kan. Aa saya sebab saya minat PC. Jadi PC bagi orang PC yang betul-betul pure PC dia anggap game konsol ni game budak Ah, dia tak anggap real gamers. Aa walaupun sebenarnya hakikat gamers. Ya. Yeah. Tapi kita saya macam tak ada feel main Uh, konsol. Uh, jadi saya tak boleh nak cakap pasal PS ke apa. Saya suka PC. Sebab tu saya tak main game konsol, saya tak main game handphone. Sebab so, bagi saya game handphone, game konsol ni macam main Candy Crush je. <laughs> Walaupun gambar dia lawa. Dia dah mindset dia dah macam itulah. Dia tak tak dapat nak feel. Eh eh eh. Boleh bagi referen setiap tutorial? Oh, susah lah. Ha, ikut je lah referen saya, apa tutorial saya tu. Okay, lampu LED dan T5 mana lagi bagus? Ada penyematan elektrik ke? T5 bukan LED ke? Saya pun dah lupa lah. T5. Ya. T5 tak silap saya memang LED. Ke T5 tu adalah jenis size jenis apa saiz a uh, saiz apa saiz saiz apa lampu jenis tube tu jap saya saya takut pemahaman saya salah okey si 55 tu maybe sebab dia punya format kod okey jadi mana lagi bagus LED lebih bagus Ah LED memang akan jimat ah elektrik. Ah saya tak tahu saya tak apa-apa pasti T5 ni adakah khas untuk LED ataupun ada t 5 LED ada yang apa yang biasa punya. Kan tapi LED akan lebih jimat elektrik. Ada dua kelebihan LED. LED lima apa ada tiga. LED jimat elektrik, tahan lama dan tak ada flickering. Flickering tu macam klik klik klik. Kalau kita rakam pakai handphone kita kan dekat lampu kalimantan biasa dekat rumah kan. Kita rakam ke ataupun bab yang lampu biasa apa tandas yang bulat tu ke apa kan kita rakam yang dia ada filament dalam tu kan dia macam terang panas kan kita rakam kita akan kalau bulb tu kita akan nampak macam dia macam ber, ber, berombak-ombak tu ha, itu kita panggil flickering kalau dekat lampu Kalimantan tu kita akan nampak macam klip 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 ha, itu flickering sebab apa flickering tu berlaku sebab kita punya uh, AC rumah kita kan AC AC ni signal dia bentuk sine wave dia naik, turun, naik, turun, naik, turun. Jadi bila dia naik, dia terang. Bila turun, dia gelap sikit. Lepas tu dia terang balik bila kat bawah tu. Sebab dia dah cecah negatif balik kan. Lepas tu ni atas balik positif, dia terang balik. Kat tengah ni dia, dia akan gelap. Ah ha, Bila sign tu dekat tengah, dia akan voltage tu jadi kosong. Jadi, dia akan gelap. Tapi benda tu laju. Sebabnya dia dalam, aa, dia punya frekuensi tu dalam 50 Hz hingga ke 60 Hz. 60 Hz, 50 Hz ni maksudnya, satu saat ada 50 kali signal tu lima puluh kali gelombang elektrik kita. Jadi dekat rumah kita bila kita buka sebenarnya lima puluh kali dia berkelip. Lima puluh enam puluh kali dia laju. Kita tak nampaklah sebab mata kita tak dapat apa, apa nak catch up sangat. Ha, tapi dia laju. Bila kita rakam kat handphone, handphone kita punya shutter speed Oh, dia main kursi pula. Handphone kita punya shutter speed dalam kadang-kadang dia punya auto shutter speed tu jadi tiga puluh ataupun ke lima puluh dia punya shutter speed per second 5 dah satu saat dia dalam 30 kali dia cik cik cik, cik itu. Jadi kadang-kadang dalam dia punya dia punya dia punya capture gambar tu tu, video tu tu, dia capture frame by frame tu tu. Tercapture sekali aa, masa kita punya lampu tu tengah gelap. Sebab tu dia kadang-kadang ada gelap terang, gelap terang. Ah dia kadang-kadang ter, kadang -kadang dia tercapture masa dia terang. Kadang-kadang dia ter, tercapture kita punya lampu masa gelap. Sebab tu video kita jadi klik-klik. Kalau LED tak ada benda tu sebab LED dia direct current dia pakai direct current. So kita punya current apa kita punya electric daripada rumah kita yang AC ni bentuk sine wave tu dah nak jadi ke apa LED dia akan jadi flat balik. Ah dia tak akan guna sine wave tu. Dia akan jadi DC. Dah DC kita punya lampu akan terang cantik je. Tak ada flickering. Sebab tu kalau buat ah, slow motion orang suka pakai orang suka pakai LED. Uh, LED. Tapi ada juga orang pakai tak pakai LED untuk slow motion tapi lampu tu punya lampu punya mentol tu mesti jenis yang uh, apa hidrogen eh hidrogen pula apa dah nama material tu di mana lampu tu macam macam spotlight tu. Nak hidupkan lampu tu kena ambil masa kan. Bermainet nak ambil masa. Baru lampu tu terang. Uh, kelebihan dia bila bagi output sine wave pun dekat lampu macam spotlight tu bila terang nak hidup tu lama bila time kita punya signal tu kosong kosong voltage dia kosong dekat AC tu lampu tu tak sempat nak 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 gelap. Ha, sebab dia dah terang lama, walaupun kita dah tutup switch tu, dia akan terang lagi. Dia akan slow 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 hilang. Ha, lampu macam tu orang sesuai untuk buat slow motion. Kalau AC. Okey. Oh dah belas empat minit. Saya dah How ha? Hello ha. Halogen bila lampu. Hydrogen pula, halogen. Okey. Ha, dua soalan last. Apa ni? Amirul Khairul T5 is LED. Ah ha, yes. Kalau betul maklumat tu ah betul lah sebab saya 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 tahu T5 LED tapi saya tak pasti sebab saya takut macam T5 tu hanyalah saiz tapi bukan LED ya. Ah. Okey. Okey, beberapa soalan lagi last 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 last. Hmm. Uh. Antara kos maintenance, kos elektrik, ketahanan, chef apa ni, life dengan trend teknologi, mana dulu? Oh. Hmm. Mana lebih utama? Tengok tengok kondisi, tengok tengok keadaan. Aa, sebab kita susah nak cakap mana lebih utama. Ada keadaan kos tu kos barang yang murah lebih utama. Contohnya kalau tengah kita tengah emergency, kita duit tinggal sikit, tapi kita rumah kita tak ada lampu. Duit kita tu hanya cukup untuk beli mentol yang murah saja. So dalam kondisi tu, kos barang penting. Ah tapi bila ah kos tu tak ada masalah, kan? Kita boleh kurangkan kita boleh beli barang yang harga mahal sikit untuk kurangkan kita punya kos ataupun komitmen kita untuk maintenance ni. Ah. Ha. Okey, boleh kita boleh kurangkan kos untuk maintenance barang kualiti tahan lama. Okey. Dan barang yang kualiti contohnya aircon, aircon kita pergi beli yang aircon yang berjenama kualiti, susah rosak, lepas tu kita ambil yang 5 bintang. Harga mahal sikit, tapi cost elektrik murah. Ah, ha. kita mampu cover kos yang mahal tu. Tapi bila kita dah guna dalam sepuluh tahun aa, dia jadi jimat sebabnya kos elektrik itu jimat. Okey sama ketahanan apa semua ikut-ikut dia punya apa jangka hayat pun ikut. Aa, jadi kena tengok pada situasi dan kita kena cari kondisi yang optimize dengan situasi kita. Aa, keadaan kita sekarang, kemampuan kita dan apa yang kita nak guna benda itu. Aa, jadi susah nak cakap aa, nak bagi satu poin yang clear sebab tu ada barang murah, ada barang mahal. Ada barang yang tak elok, ada yang barang elok. Dia ada banyak banyak level dia. Okey. Apa komen abang tentang lagu raya yang promot bisnes jual judi haram? <laughs> judi online. Oh for sure lah haram. kena banteras lah cepat-cepat mana boleh macam tu. <laughs> tak boleh. Dia dia merosakkanlah. Dia kalau bukan kalau kita bukan kalau kita bukan Islam pun Benda ni merosakkan ha, Kita kena ada cara pemikiran logik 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 ni hari tu saya ter Okay ni bab logik lah Saya tu post dekat personal account saya Saya tulis lah Islam itu logik Banyak orang marah ha, Sebab kata eh Islam ni bukan semua logik lah Banyak benda kita tak faham Betul Tapi biasanya orang yang salah faham Yang marah saya bila saya kata Islam itu logik Dia marah saya sebab dia salah faham Apa maksud logik Okey. Contoh eh. Ini kalau siapa yang mungkin ada orang follow saya kat uh, personal account saya dan dia pun tak setuju saya kata Islam ni logik. Saya tengok kan. Sebab saya, orang yang tak setuju saya kata Islam itu logik adalah orang yang tidak memahami maksud logik. Sebab biasanya orang yang akan anggap Islam tak logik adalah maksud logik bagi dia adalah logik itu sesuatu yang terbukti secara saintifik. Itu salah. Okey. Okey tengok maksud logik. Logik ni penting tau. Kalau nak mudah belajar sesuatu benda kita kena ada skill logik yang tinggi yang ber, yang power skill logik yang berkualiti. Orang yang logik lebih mudah belajar satu benda. Sebabnya apa? Saya akan terangkan. Okey inilah soalan. Aa, soalan ni tentang lagu raya perhubungan bisnes ni saya nak terangkan kejap lagi bab logik dia. Okey maksud logik okey ni Dewan Bahasa okey Allah dia jadi macam inilah. Saya kalau saya zoom sikit macam ni. Alamak, dia sikit kecil ah. Okey. Okey, definisi satu dia. Sains yang berkaitan dengan prinsip yang membolehkan pemikiran, pemikiran dan penakulan dibuat secara teratur dan bersistematik. Okey. Itu poin pertama. Logik itu adalah sains yang berkaitan dengan prinsip iaitu cara kita berfikir yang bersistem. Itu logik cara berfikiran yang bersistem. Okey. Kita masuk dia punya apa maksud yang kedua logik. Uh, fokus fokus fokus. Okey. Maksud logik yang kedua adalah dapat diterima akal. Masuk akal. Okey sekarang. Logik ada dua maksud daripada Dewan Bahasa dan Pustaka. Okey. Satu logik adalah pemikiran. Sains pemikiran. Bukan benda yang terbukti secara saintifik. Tapi ianya adalah konsep cara kita berfikir menggunakan sistem ah kita kaji hujah-hujah. Jadi dan maksud kedua adalah benda yang masuk akal. Ah jadi bagi saya untuk memudahkan gabungkan maksud logik, logik adalah ah persetujuan ataupun kita punya kesimpulan yang kita setuju bergantung pada hujah-hujah yang relevan. Itu maksud logik. Untuk kalau saya gabungkan dua-dua ni. Okey. Contoh, bila saya kata Islam itu logik, orang banyak barang sebabnya dia kata Islam apa logik itu adalah benda yang terbukti secara saintifik. Tidak. Itu bukan logik. Contoh eh saya kat saya saya tulis satu benda. Korang akan nampak yang logik itu bukan tentang sains. Dia tentang cara berfikir. Okey. Mana ni? Okey. Sini saya ambil asal gelap sangat ni. Uh, saya ambil pen. Saya warna putih. Alah, alah sekejap. Saya buat apa dark mode. Saya uh, oh. ada warna hitam alamak saya. Kalau warna hitam saya cuba fokuskan jadi warna pensel saya. Warna putih. Eh asal pakai ni? Sekejap eh. Itu warna putih. Okey. Sekejap saya punya benda ni tak fokus pula. Dia benda dekat hitam dia tak apa-apa fokus. Sekejap. Okey. Okey sekejap sebelum tu saya buang komen ni kejap. Okey. Okey. Logik eh. Okey kita tengok. A. A uh, dia ada dalam lima ratus benda ada A ni terbukti seratus peratus betul. Buat masa sekarang sumber A uh, terbukti seratus peratus betul. Sumber B membuktikan 50% daripada apa yang sumber B ni cakap betul. Eh betul. So, jadi 50% salah, 50% betul. Eh 100% betul. Okey. Ini ini pasal logik. Ani kata ada satu isu isu baru, satu benda yang dibincangkan dan satu benda yang dibincang tu A kata a uh, sekian-sekian. Okey contoh A kata n, B kata k. Okey, ini benda yang dua-dua ni kita tak tahu, tak dapat nak buktikan. Sekarang mana lebih logik untuk kita percaya, untuk kita kita pegang? Mana possibility yang lebih yang lebih logik untuk betul? Adakah A ataupun B? Sebab A kata N, B kata K. Ah, ha, jadi adakah paling reliable, paling logik kita adalah A ataupun B? ataupun B? Jawapan dia A. Sebab A sebelum ni terbukti seratus peratus betul. Jadi kemungkinan untuk jawapan dia adalah N adalah betul juga. Itu adalah logik. Kemungkinan tak betul. Tapi dia lebih logik untuk betul. Contoh uh, itu bukan sains kan? Nampak? Itu cara berfikiran sains. Tapi itu, ianya bukan terbukti secara saintifik. Itu logik. Contoh satu lagi uh, kita makan okey contoh abu makan menggunakan tangan. Okey, Abu makan menggunakan tangan. Sekarang sebab saya kata tadi, logik adalah uh, persetujuan tentang kesimpulan bila kita uh, kaji dia punya hujah. Okey, dia punya soalan dia, adakah Abu pakai tangan kanan ataupun tangan kiri? Abu makan menggunakan tangan kanan ataupun kiri ataupun Abu menulis menggunakan tangan kanan ataupun tangan kiri. Okey, sekarang logik dia apa? Sekarang Abu, Abu menulis. So, kita tak tahu. Abu tu tulis tangan kanan, tangan kiri. Ha, kan? Jadi ada dua possibility. Tangan kiri boleh, tangan kanan boleh. Jadi logik tak kalau orang kata tak Abu menulis guna tangan kanan? Logik. Dan logik juga Abu kata, Abu menulis tangan kiri. Ha, sebab kita tak ada poin kuat. Sekarang, kita kaji satu hujah. Hujah di mana uh, total orang kat dunia ni, maybe 70% menulis menggunakan tangan kanan. Itu satu hujah. So sekarang logik dia dah berubah. Logik dia akan melebihi Abu menulis menggunakan tangan kanan sebabnya 70% orang menulis guna tangan kanan. Walaupun ada logik untuk uh, dia tulis tangan kiri tapi kuat pada kanan. Itu logik. Kalau kita tambah lagi hujah yang mantap lagi yang kuat iaitu Ali pernah nampak Abu maka apa? Ali pernah nampak Abu menendang bola menggunakan kaki kanan. So, kalau Abu sepak bola guna kaki kanan Maka logik lebih tinggi dia tulis pun guna tangan kanan daripada sebelum ni. Possibility untuk tulis pakai tangan kanan adalah tujuh puluh Sekarang dia punya possibility untuk menulis tangan kanan adalah sembilan puluh Itu logik. Ah ha, sebab tu saya kata Islam pun logik. Ah ha, kenapa? Contoh kalau macam benda yang ini untuk orang yang non Muslim boleh dengar saja ini sebab dari segi orang Islam lah. Kan? Bila orang Islam kena fikir secara logik. Contoh kalau benda yang tak logik yang bukan tak logik. Benda tu logik. Tapi benda tu yang tak dapat tak dapat dibuktikan. Contohnya, peristiwa Isra Mi'raj. Kita tak dapat nak buktikan secara fizikal. saintifik tak boleh nak buktikan sangat. Betul ke Nabi boleh naik ke langit ke tujuh? Haa, ah, ok. Sekarang orang kata, itu bukan logik. Jadi, Islam bukan logik. Tak. Itu tak terbukti secara saintifik. Bukan logik. Logik tu adalah kemungkinan besar ianya tepat. Ah, berdasarkan hujah-hujahnya. Jadi, macam mana kita tahu dia logik? First peristiwa Isra Miraj ada dalam al-Quran. Al-Quran itu adalah satu fakta. Dia ada apa maklumat-maklumat yang tepat. Jadi kita tengok adakah al-Quran ni banyak yang betul. Bila kita Roger kita fikir balik yang tadi A dengan B, al-Quran membuktikan sebelum ni apa yang al-Quran cakap semua betul. Dari segi saintifik, dari segi hukum manusia semua banyak betul. Ah ha, terbukti. Al-Quran tak bagi guna apa Al-Quran aja macam mana pembentukan manusia dalam rahim. Al-Quran bagi tahu dulu sebelum sains jumpa. Nampak? Itu dah jadi oh rujukan ni betul. So sumber daripada Al-Quran ni betul. Ha. Maybe Al-Quran ada cerita pasal macam mana bumi ni mengelilingi matahari. Saintis tak jumpa lagi masa tu, 1400 tahun lepas. 1400 tahun. Al-Quran jumpa. Ha, so benda tu menjadi sumber yang relevan untuk dijadikan hujah. Ha, sekarang bila Nabi Isra' Miraj Nabi boleh pergi naik sampai ke langit ke tujuh Adakah logik? Yes Sebab apa logik? Sebab ada hujah Hujahnya adalah Ini ha, Sebab sumber yang bagi tahu tu Adalah tepat Jadi logik ianya tepat Sebab tu saya kata Islam itu logik Sebab kita based on sumber Sebab tu kalau aa, Dalam Islam Kalau benda tu tak ada sumber yang tepat Nabi tak cakap Al-Quran tak cakap Kena kaji betul-betul sumber dia macam mana Sebab tu hadis pun ada macam-macam jenis sumber Ada da'if ada yang hadis betul-betul tipu, ada hadis palsu, ada hadis yang ah sahih, nampak? Itu dia. Sebab tu saya kata Al-Quran itu logik. Ah, Al-Quran itu logik sebab kita kena guna akal. Okay, sebab tu orang kadang marah sebab saya faham dia marah saya kata ya Al-Quran tu logik sebab dia kata kalau dia ingat logik itu adalah terbukti secara saintifik. Ah, sebenarnya hakikat hakikat dia bukan. Dia sudut, dia sudut bahasa dia bukan dia sudut cara yang saya tunjuk ni tadi pun Berkenaan tentang logik, ini bukan saintifik. Cuma, cara dia tu menggunakan sains. Tersusun, berkaedah, cara berfikir. Sekarang, bila orang tu berfikir secara logik, dia akan mudah untuk belajar banyak benda. Sebab apa? Sebab ilmu tu mudah dia nak rungkaikan. Sebab bila kita belajar sesuatu benda, akan banyak dapat info tau. Info-info tu adalah hujah-hujah dalam membentuk kita punya aa, kesimpulan. Bila kita pandai nak kenal pasti mana hujah yang lebih kuat, mana cara yang lebih optimum, kita akan cepat belajar. Ha, sebab tu ada orang yang lambat belajar, ada orang cepat belajar. Orang lambat belajar walaupun ambil masa lama, dia ambil masa lama sebab dia tak dapat jumpa titik yang sesuai pada dia. Ha, dia tak dapat nak cari logik yang paling relevan. Orang yang cepat belajar adalah dia dapat cari logik titik yang paling relevan, paling efektif. Ha, sebab tu skill logik ni penting. Okey, dia bukan benda yang terbukti secara saintifik. Ianya adalah kaedah sains, pemikiran sains di mana kita berfikir uh, menggunakan hujah-hujah ataupun menggunakan uh, struktur-struktur yang betul. Okey. Itu bab logik. Uh, soalan tadi pun saya dah tersasar kot. Tapi ada kaitan dengan tu kot. Saya pun lupa soalan tadi apa. Okey. Okeylah, satu soalan lah, satu soalan lah. sebab dah saya saya dah saya dah sembang banyak sangat tadi. Okey. So what? Ya saya tahu banyak ustaz buat logik dia. Banyak ustaz kata yang oi Islam ni bukan logik. Dia bukan saya nak salahkan ustaz tu. Cuma ustaz tu punya pemahaman logik tu uh, tidak tepat. Ha, tapi kalau pemahaman dia betul sebab uh, tak semua benda boleh terbukti secara saintifik. Itu betul pemahaman dia tu. Cuma tafsiran logik itu tidak tepat. Ha, itu je beza dia. Kita punya pemahaman sama. Cuma tafsiran dia orang kadang ambil beza. Ha, dia tak perlu nak gaduh kan. Cuma saya nak saya nak highlight bab logik tu sebenarnya. Tapi tu lah orang salah faham orang duk kata saya istilah macam-macam lah. Wahabi lah apa Allah hai saya. Saya dah terangkan bab logik saja. <tulah> Itulah. Itulah susah tu. Macam bahas sikit. Okey? So fahamlah eh. Logik eh. Okay, Alif Syazwan. Ustaz pun tak pandai cak nak cakap macam ni. Mana boleh tanya lebih-lebih. Kau dengar lah Ustaz lulusan semua Semua yang keluar dari mulut saya ni Boleh dipercayai Last-last orang pun tak minat nak dengar ceramah kuliah Yes Itulah sebab zaman sekarang ni Sumber dia banyak sangat ha, Ustaz tu satu sumber Internet satu sumber Dan ada ustaz yang bagi penyampaian Menggunakan internet Jadi dekat internet ni pun Banyak sumber-sumber yang ada yang betul Ada yang salah ha, Jadi macam mana kita nak Dapatkan Apa Persetujuan ataupun kesimpulan yang Paling optimum Kena fikir secara logik Kita kena kaji Apa hujah ustaz ni Adakah ustaz ustaz ni berbeza dengan ustaz ni Kenapa mereka berbeza Adakah istilah yang dia orang pegang sama Adakah berbeza sebab dia orang, aa, Ustaz ni pandang dari sudut ini Ustaz ni pandang sudut ini ah. Jadi kena tengok Sebab kadang-kadang Kadang-kadang benda tu tak salah Sebab, sebab tu ada kilaf Ah, Tapi ada kadang yang benda tu salah Tapi cuba nak diperbetulkan aa, Mencabar sikit okay, Itulah akhir zaman itulah kita punya cabaran kita Okay Bang orang Kelang ke? Tak, saya orang Saya lahir Kelantan Duduk Melaka Kahwin Duduk saya berjaya Haa, uh, okey okay lah. Tegak saya dah haus <laughs> Okey Saya respect lah cikgu Boleh mengajar daripada sekolah Daripada pagi sampai ke petang Itu dah cikgu saya satu jam macam ni saya dah kering tekak dah. Okeylah kita jumpa lagi pada video akan datang. Jumpa live saya saya ingat tak buat hari Ahad lah sebab ada orang sekolah dan bekerja hari Ahad. Sebab orang pantai timur Johor dia Ahad dah dah start hidup baliklah. Start hidup. Start minggu kerja balik. Okey saya akan live pada hari Sabtu pukul sebelah pagi. Okey kita jumpa minggu depan. Abang puasa ke? Puasa. Sekejap eh. Contoh abang bagi tadi lebih kurang macam contoh Zaki naik bagi tahu. Quran dah terbukti 180 betul, lagi 20% 80% yang betul. 20% tu belum terbukti. Secara logiknya insya-Allah akan betul juga. Ah, ha, yes. Namun begitu, logik ini bukan benda yang betul-betul tepat. Ah, ha, sebab tu dia anggaran yang terbaik. Sebab tu kadang logik contoh macam saya kata tadi, Ali eh Abu apa? Adakah Abu menulis menggunakan tangan kanan? logik tertinggi sembilan puluh Abu tulis pakai tangan kanan sebabnya dia sepak bola pakai kaki kanan dan tujuh persen orang kat dunia ni pakai tangan kanan. So possibility tu tinggi. Tapi ada kemungkinan Ali men Abu menulis tangan kiri. Dia tulis suka tangan kiri. Tapi dia sepak bola dia suka tangan kanan. Eh kaki kanan. Sebabnya kaki kanan dia kuat. Tangan kiri dia dia suka pakai tangan kiri sebab dia lebih uh, lebih berseni pada tangan kiri. Itu logik ada sikit Tapi kemungkinan logik yang besar tadi tu Salah Ada kemungkinan logik yang kecil tu betul ha. Ada cabaran kan ha, Tapi itulah logik Cara berfikir ikut sain Bukan terbukti secara saintifik Cara berfikir sain Iaitu kita ada kaji hujah-hujah dia ha. Alright So jumpa lagi Jumpa lagi pada video akan datang Minggu depan ha. Saya Wan Syafiq ha, Jangan lupa follow Berani Buat Subscribe YouTube Berani Buat Itu sajalah Assalamualaikum. Okay, bye bye. Kita jumpa lagi. Bye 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 bye. -bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum.